Yo along. Alas Tumbling. Game! Full face! Double back slap! Got na bhai. Nakuha na bhai. Bulpe si Choi. Isan ya bot enggak murah malam. Mana pada muatmu lagi. Oi. Tan. Oh, dah. Bang. Bye.
eh, tinduga. Gabidi pa rin. Oh, this my shit. All the girls stop to feel like.